pun dalam. Ni, hari Sabtu ni minta jelah main. Oh, satu. Ha, insya-Allah. Ya dah. Ha, insya-Allah. Satu satu ni ah. Ha, insya-Allah. Ikan bakar. Ya bang. Ikan apa bang? Saya je tengok-tengok. Ha, tengok-tengok. Sekat pada bang. Tu. Ni apa? Roti apa kembung? Roti apa? Roti. Roti Arab. Roti Arab. Arab ke ni no? Roti RM5. Roti Malaysia. Ya, kuah parapu yang kuah kita beli. Oh. Ha, campur tu tadi. Macam roti canai ah. Ha ha. Ya, nak jalan kat tu lah. Ambil, ambil video. Ha. Yo, kita masuk YouTube lah. Masuk YouTube lah. Kita tua yang aku lah. Ayam tu biasa. Ayam tu biasa. Ayam tu dada. Semua makan paha. Oh, dia ambil buah dari paha mo. Mana? Ada 10 tu. Ya. Apa tu daging? Uwey. Very good traditional. Ayam tebu dan ayam nyong. Bagi petuah kamu luat tu, no. Balik nah. Oh. Heeh. Oh, aku kena nak bunuh tu. Eh, kau tu. YouTube, YouTube. Cukup lincing pula. Kalau betul lah. Dia mana dia betul dia bunuh. Ha. Macam Zulkifli Norbin lah. Aku boleh nampak dia dulu kan. Kepala botak, ketiah tak tinggal. Cabut ketiah kan nampak botak. Patut pakai ketiah mentang. Ketiah.
Rasa je apa lauk ah? Ha. Ayam nasi nasi putih eh no. Ya. No hari. Mana ni? Oh. Orang mana kau orang mana? Rosmah. Hujan pun, malam lagi dah sampai. Anjap bam. Ya, cari. Bagi dulu cari. Ha, ni dah kena. Ini gambar tapi gambar ni tengok ni. Oh, tu orang tepi ni longkang semua ada lah. Tang dia tak pakai baju dah apa? Ha, dah dapat bantuan. Apa lu boleh di baju. Dah bantuan. Thank you.
jom. Belakang bocong, ya. Dengan jauh yang kot, nah. Belakang bocong tu. Masukkan tu, belakang tu, kalau. Belakang tu, belakang tu, kalau. Belakang tu, belakang tu, kalau. Belakang tu, belakang tu, kalau.